dan Jemaah Menteri telah memutuskan supaya pusingan giliran itu diadakan di antara Semenanjung, wilayah Sarawak dan wilayah Sabah. Oleh kerana 2 tahun yang lepas, acara telah pun diadakan di Sarawak dan juga di Sabah tahun yang lalu. Maka pada tahun ini adalah giliran sambutan diadakan di Semenanjung dan Mesyuarat Jemaah Menteri telah setuju sambutan di Semenanjung diberikan kepada Negeri Melaka sebagai tuan rumah.